Oke, masuk. Dia ada Bitcoin. Ya jadi main tuh terus. Terus. Ya iya, aku 3 pagi. Utuh, 3 pagi. Macam aku 11, langsung tak ada. Aku oi, tak ada. Gigi. 11 janji, tidur. 11 janji, tidur. Mau. Stop. Habis. Tolong gila. Masih. Dah. Masih. Bang. Masih. Belakang je. Oh, depan. Oh, stop. Mana dia? Tunggu. Market belakang dan. Market camper teruk tu. Jangan pergi. Okay, kau yam tu. Mana? Excellent. Mana? Ultra kill. Aku takut. Kau ada sikit ni. Kau takut. Kau dah pergi je. Langgar. Mana Intan? Ada je. Ada je. Weh, dia hack tu. Mana? Kokok kanan. Kanan kau. Hack kau dia bawah. Mission accomplished. Mana? Operation is a go. Last shot. Belakang tolong. Tahu. Saja. Ya. Mati. Mission accomplished. Laju kau. Tu dikit dia. Aduh. Aku dah tahu lah. Kenapa lembab. Apa guna? Asal jumpa sana? Sana apa tengok nama? Lagi? Bodoh ayam. Bodoh. Mati duluan sikit. Mata dekat besok. Lagi? Cik cakap mata tak nampak. Eh, Faiz tolong aku dah. Dah mati. Dia marah aku dah. Masak, kenapa? Dia marah kau bukan marah aku. Kau orang tak kisah. Tank. Tak ada. Tank siap. Ada siap. Mana? Ada tank. Mana ada? Alok lah kat tank. Stop lah! Kena message. Tadi ada tank. Ya, yeah, dia pergi daerah tank. Lepas tu dia pergi base. Mission accomplished. Oh, boleh jod. Tu bau durian je lah. Belakang kanan. Itu ah durian. Belakang kanan. Eh, belakang kanan kau mana? Kanan je dah. Betul. Dia pakai shotgun bodoh. Ha? Kanan cakap kat siapa? Dekat Rosman depan. Kanan dengan kiri tak ada beza bodoh. Dekat kiri bodoh. Tak ada kiri. Kiri tu memang ramai. Tak ada kiri. Tak ada. Kiri, salah. Kiri pusat pengeluaran. Kanan pusat pembungkusan. Tak ada kiri, tak ada. Kau ni hintar kat belakang, tak tahu apa-apa. Tak tahu mati. Yelah. Kau jangan kiri. Cakap kat siapa, tak tahu. Depan. Depan, panggil nama. Oi, depan! Dia depan tu dia tak tahu ke mana. Mati! Haa, tempat lain dulu. Cakap dulu panggil kat siapa. Dah kelemah. Oi! Naik. Kat market. Kiri. Mission accomplished. Sampai esok pun. Apa, main seorang tu tadi?
Bukan, tak ada kita. Apa lah kita meru lain lah tadi. Bukan. Ya? Yeah? You cakap apa tak dengar? Depan dia pun. Oh my god. Oh my god. Oh, semua ada pun tak guna. Pertikil daripada tembak member, bodoh. Lagi. Tak usah lagi cakap dengan Ali. Dekat kosong. Mana kokok kau? Double kill. Bobby tembus. Excellent. Tentu bodoh tembus. Bodoh tembus. Sakit. Hey. Mana bang? Kau daripada pergi mana? Tak apa tengok Twitter tu, alamak. Tengok rakit ke? Oh, dah habis eh? Tu ada lagi lah. Tadi pulang kan. You just up and into the door left. Door left. Door AFK kan. Ada tu. Oi. Kejut. Kamu yang tembak. Top. Babi je dia. Lahai. Mana dia tu? Oh lahai, apa bodoh kau tujuh apa apa? 10 meter tu. Mati pun sikit lagi kau. Ayuh. Di mana? Pampat lah. Mission accomplished. Kau boleh edit tu lah. Ha? Kau boleh edit tu. Play ni apa? Bodoh aku tu. Bodoh. Maju ID lah. Apa nak pergi? Mahal ID tu. ID tu sama gila ni. 2 juta. Eh 2,000. Mission accomplished. 2,000 sekali dengan famous tu. Kau main game sikit. Oh, resmat tu lah. Kau tahu resmat tu gemuk. Putih. Kau tak tahu gemuk hitam. Mana backupnya dekat teammate tu? Pasti dari ke. Hati. Ah, depan you, Depan you. Depan you. Wah. Sorry. Kiri. Teng. Ramai gila. Mati kat Claymore ni. Tutup yeah. Ni ada dia terlang. POOM! Operation is a go! Fire in the hole!
Tak ada apa-apa. Ui. Ini sah. Tembus kan? Tembus balik. Tiba-tiba depan mata. Cakap banyak. Ada dekat tank ah. Dia pergi di. Di belah mana pula? Hello dah lah. Didi kat tengah. Ku tembak lemo, dalam elu ku tembak lemo. Kat top dia. Tak payah, tak payah. Dia camper teruk. Dekat atas top. Belah kiri. Top belah kiri. Mission accomplished. Dihack bodoh. Eh, dekat T bodoh datang. Apa bro? Mati ayam. Excuse me. Kakak eh. Dia pergi A. Mission accomplished. Dia bodoh. Pak Yu ah. Ini masak. Dia banyak. Dia nak buat. Dia nak. Dekat tank tolong. Dia mati. Bodoh mi demit. Dekat ni. Top dia. Mati tak tahu lah, tolong lah. Atas. Naik spam. Naik. Spam lah kiri. Tu ada depan. SP lu. Boleh selemo. Selemo. Didi. I want knife him. Ramai ya kau ramai, kau tiga. Kau. I see you tiny girl. Kita half day. Kamu muntah kau. Half day. A bomb has been planted. Didi. L. The tank. Oh.
Aku dah pancing pun tak boleh bunuh. Mission accomplished. Marah mah. Nak haji bagi mati je tu. Oh, pedih! Pingsan! Tanda lah. Datang, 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 datang. Tak apa lah. Mati je. Boleh je. Berlaku. Eh, tak pergi. Mungkin, mungkin, mungkin. Lagi nak mengurus. El, tak tolong. Dekat koko. Dengar tolong dia orang rumah ni. Mana ada? Aku dah settle semua orang lah. Dari D. Yang you tu kat mana? Dekat L. Aku ni nyorok. Gising lah eh. Oh! Eh, bangang dia lag. Masuk. Dekat car gila. Car gila, Didi gila. Bagi dia masuk. Dah masuk. Biar dia masuk. Dia dekat ni. Belah-belah-belah-san. Didi, dia kat dia. Didi, dia.